Sayap Pergerakan Beliawan Isparti Gagasan Rakyat Sabah, Gagasan Rakyat berjaya merekodkan keahlian seramai 52,000 orang ahli dalam tempoh 7 bulan ditubuhkan. Ini jelas menunjukkan sayap parti itu semakin diterima dan dipercayai oleh kelompok wanita muda Sabah. Ketua Pergerakan Beliawanis Gagasan Rakyat MI Datuk Martin Idang yakin Beliawanis akan menjadi platform utama untuk pemerkasaan wanita muda di Sabah baik di kawasan pedalaman mahupun di bandar. MI menekankan keperluan untuk meningkatkan kesedaran politik bagi golongan belia. Beliau juga menyeru semua ahli untuk bersama-sama pimpinan parti dan kerajaan negeri untuk mengenal pasti langkah intervensi yang sebaiknya bagi mengatasi masalah pengangguran khususnya di negeri ini. Selain itu, beliau mahu program Beliawanis di peringkat bahagian dan cawangan dapat dilaksanakan dan terkait sama dengan program bersifat ilmiah pembentukan jati diri serta perkongsian pengalaman bagi memastikan wanita-wanita muda ini mendapat panduan dan bimbingan yang diperlukan. Hajiji, alam mana?